Baik, berita wilayah diteruskan dengan perkembangan cuaca semasa bersama Pegawai Meteorologi Atika Marzia Mukhtar. Silakan, Atika. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Laporan cuaca pada petang ini dimulakan dengan melihat terlebih dahulu pada paparan imej carta angin semasa, di mana diperhatikan keadaan cuaca lembap yang berlaku sejak dari dua hari lepas sedikit sebanyak terkesan oleh sistem bertekanan rendah yang ketika ini berada di sekitar Laut China Selatan. Walau bagaimanapun, keadaan sistem bertekanan rendah ini telah bergerak menjauhi negeri Sabah dan Jabatan Meteorologi Malaysia sekaligus telah menamatkan amaran cuaca buruk dan juga waspada yang telah dikeluarkan di negeri Sabah sejak dari dua hari lepas. Terdapat sistem bertekanan rendah ini juga telah dijangka akan bergerak ke arah timuran dan dijangka akan bergerak memasuki kawasan selatan Vietnam sebelum ianya bergerak memasuki selatan Thailand dan sekaligus boleh memberikan kesan keadaan cuaca lembap terutamanya melibatkan negeri-negeri di utara semenanjung Malaysia dalam tempoh 7 hingga 9 Oktober 2020. Oleh itu, amaran cuaca peringkat waspada telah dikeluarkan oleh Jabatan Meteorologi Malaysia melibatkan negeri Perlis, Kedah dan juga Pulau Pinang dalam tempoh 7 sehingga 9 Oktober tersebut. Keadaan hujan lebat dijangka boleh berlaku dalam tempoh amaran ini berkuat kuasa dan sekaligus boleh menjejaskan kawasan-kawasan bertanah rendah. Oleh itu, orang awam di kawasan yang terlibat diminta untuk lebih berhati-hati dan sentiasa peka dengan keadaan cuaca semasa. Selain dari memberi kesan pada keadaan cuaca lembap, keadaan sistem bertekanan rendah terpabit juga turut memberikan kesan pada keadaan angin kencang serta laut bergelora, terutamanya melibatkan kawasan perairan Reef North, Layang-Layang, Palawan, Labuan dan juga Sulu. Oleh itu, Jabatan Meteorologi juga masih lagi mengekalkan amaran angin kencang dan juga laut bergelora kategori pertama melibatkan kesemua kawasan perairan ini dijangka akan berterusan sekurang-kurangnya sehingga ke hari ini. Merujuk pada paparan imej kemeradar semasa pula, keadaan cuaca lembap ketika ini lebih tertumpu melibatkan bahagian selatan negeri Perak, juga melibatkan daerah Sabak Bernam, Kuala Selangor dan juga Hulu Selangor. Selain melibatkan bahagian daerah Segamat, Keluang, Merseng dan juga Kota Tinggi Negeri Johor yang dijangka akan beransur reda dalam tempoh 1 ke 2 jam sahaja lagi. Di negeri Sabah dan juga Sarawak pula, keadaan cuaca lembap lebih tertumpu melibatkan bahagian tengah negeri Sabah, Sarawak juga melibatkan bahagian Miri dan juga Limbang negeri Sarawak selain memberikan kesan keadaan cuaca lembap di sekitar wilayah Persekutuan Labuan negeri Sabah juga di sekitar bahagian Kudat, Sandakan dan juga Tawau negeri Sabah yang kita jangkakan masih lagi boleh berterusan sekurang-kurangnya sehingga ke awal malam nanti. Baik, ini sahaja ramalan cuaca yang dapat saya kongsikan pada petang ini. Berikut pula merupakan ramalan cuaca bagi bandar-bandar utama di seluruh Malaysia untuk sepanjang malam ini. Sekian dahulu dari Jabatan Meteorologi Malaysia, saya Atika Marziah. Assalamualaikum dan salam sejahtera.